Kau tak puas kan? Sini. Tak apa-apa kau kan. Nanti kau pandang palang dah lain pula begini. Kalau macam tu kita pergi setting tempat meriam dulu. Nanti kan kalau kita dah siap aku boleh tapi kalau macam tu kita pergi setting untuk meriam dulu. Ulang kali. Kalau macam tu kita setting tempat meriam dulu. Dah siap nanti aku pergi beli kau baik dengan air untuk buku puasa. Kau jadikan tai gigi kau sebagai macam mana ni? Okeylah Jad, kalau kau nak buka air liur kau. Iyalah Jad, kalau kau kalau kau nak buka right ni tu. Iyalah. Iyalah. Meriam tak buat lagi. Takkan nak pakai meriam dekat dalam tin susu. Takkan nak main meriam katak bakar dalam tin susu. Budak-budak macam Ijat boleh lah. Dengar gila. Saprol lah. Saprol. Takkan nak main meriam katak bakar dalam tin. Itu Ijat boleh lah. Saprol. Ijat lagi. Saprol. Itu juga tu. Dah habis.